Welcome back to my channel Ibu Pengword. So jangan lupa korang like, subscribe, bantu saya sikit. Kita share, mana ada ilmu kita share. Okay. So hari ni kereta projek baru masuk. Alright. Ni baru masuk. Kereta ni mungkin dia nak repair ni luar saja. Cat luar je lah ni. Cat luar saja. Kalau genetic silver dual. Color? Genetic silver dual. Genetic silver 2 0156. Itu kod dia lah. Itu kalau kod Proton ni lah. Okey, so, okey. Kita ni nak cat balik. Alright. Sama. So ini kita nak buat proses sikit lah. Buat part ke apa. Okey, kalau macam ni, first step dia macam mana nak buat ni? Macam mana kereta masuk ni, apa yang perlu buat dulu ni? Nak prepare dulu ni untuk cat luar tu. Okey, first step dia setengah orang dia akan buat tengok body dulu. Ataupun okey. Kalau aku mungkin aku akan buka part lah, mana yang senang dulu. Yang boleh buka kita buka. Nanti body nanti lepas kita buka part sikit kita check lah. Alright. Ke nak apa ke. Part contoh buka part apa? Part lampu ke apa yang part perlu dibuka? Part. Kalau aku lah, aku lebih suka kalau kata outside aku akan buka lampu buka. Lampu buka. Lampu buka. Ini spoiler ni semua buka. Okey. Depan tengok lah. Alright. Door handle buka Buka. Side mirror tu buka. Okey. Habis dah buka semua, lepas tu? dah buka semua, lepas tu? Dah buka semua, kita buat proses ni lah. Simen, semua gosok. Macam biasa lah. Okey. Alright. Habis ni nak kena buka part dulu lah ni. Macam ni, kena buka part lah. Okay geng, sekarang part semua dah buka. Kita dah buka semua part dia. Door handle dah buka, bumper dah buka, semua barang dah buka. Proses seterusnya apa ni? Okey, proses seterusnya kita marking lah. Marking apa? Kita marking body, mana yang kemek, kita nak repair, kita nak simen. So biasa aku akan marking dulu lah. Marking dia macam mana? Nak tengok lah ada dented ke, tak ada ke, macam tu lah. Mana kemek yang kita perlu simen. Okey. Habis cara dia macam mana cara dia? Contoh ni. Contoh Dengan kemek macam ke tangga lah. Okey. Itu kosong kemek. Alright. So kena check lah. Kena check. Macam mana nak check? Check dia kena tengok dari tepi. Tengok pada cahaya. Kalau main cahaya kita boleh nampak lah. Macam ni kalau tengok kan. Macam ini lah nak buat tengok kemek ke apa ke lah. Tepi. So macam bawah. Tengok seksi. Kena mata kena tajam lah macam ni. Mata kena tajam. Alright. So tanda lah. Pak tengok macam ni tanda. Yes. Takut lupa lah. Nanti lupa ada miss proses ke. Tapi biasa akan ada lah yang kecil-kecil tu yang miss. Yang tu second stage lah. Okey. Ini yang nampak pada mata kasar lah. Alright. Yes. Sampai bawah ni tanda kan? Tak. Ini proses untuk mencari orang panggil kalau bahasa Inggeris dented. Bahasa Melayu apa ni?
Kemik kan? Kemek lah, bahasa kampung kemek lah. Oh, okey. Azar. Sekejap. Okay gang, sambung balik cerita tadi. Azar pun dah habis. Macam mana macam ni? Kena tanda dulu lah ni. Tanda. Kena tanda lah. Oh, maknanya ni kemik lah. Kalau macam ni, kalau dah clear dia dah mati, buat apa? Ni gosok ya. Buang ya. Alright gang. Untuk hari ini je. Nanti sambung episod lain.